Saudi mengharamkan abaya. Tuan tahu abaya? Pakaian yang kita pergi Mekah, semua pakaian orang Saudi pakai abaya, yaitu pakaian hitam itu. Dan sekarang diharamkan. Bukan haram, bukan India, bukan Switzerland, tetapi Arab Saudi mengharamkan abaya. Dan inilah perkembangan baru yang berlaku dalam dunia Islam ketika Minggu Valentine sedang disambut sekarang. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi washabihi ajma'in. Muhammadu. Yang saya hormati Ketua Imam, Tuan Nazir, Tuan Bilal, dan seluruh TJK Masjid muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah saya dapat bersama lagi sekali lagi dalam majlis ini, kuliah subuh. Dan izinkan saya untuk membicarakan tajuk semasa, yaitu Valentine, wanita dan kebebasan. Hari ini kita lihat perjuangan wanita sedang rancak dilakukan di seluruh dunia. Tapi sebelum itu kita lihat ayat Quran surah An-Nisa, a'udzu minasyaitonir rajim. Wala tatamannaw ma fadallahu bihi ba'dukum 'ala ba'd. Lirijali nasibun mimma iktasabu wa lin-nisa'i nasibun mimma iktasabna. Was'allahu min fadlihi innallaha kana bikulli syai'in 'alima. Shadaqallahu azim. Janganlah kamu mengharapkan apa yang Allah berikan kelebihan pada sebahagian kamu daripada yang lain. Bagi lelaki, dia mendapat apa yang dia kerjakan. Bagi wanita, dia mendapat apa yang dia kerjakan. Dan berdoa kepada Allah. Mintalah daripada Allah kelebihannya. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Sebelum itu kita lihat tuan-tuan, dalam peristiwa yang barangkali akan disambut seluruh dunia, ialah hari Valentine. Valentine dirayakan pada 14 Februari. Tapi apakah hubungan dengan umat Islam? Walaupun perayaan penuhnya pada 14 Februari, tetapi mereka bermula pada 7 Februari. Kemudian 8 Februari, 9, 10 sampai kemuncaknya pada 14 hari bulan Februari. Apakah sebenarnya perayaan ini? Apakah ada hubungan dengan umat Islam? Dan apakah yang dinyatakan oleh para ulama kita tentang perayaan bagi kaum yang lakukan sebelum Islam lagi? Tuan-tuan yang hormati, umat Islam menentang perayaan ini. Umat Islam menentang perayaan Valentine sebab walaupun namanya adalah hari kasih sayang, dalam bahasa Arabnya disebut Yaumul Hubb, tetapi dia berpunca daripada amalan orang bukan Islam sebelum Islam lagi. Para mufti telah mengeluarkan fatwa, dan kalau kita lihat sejarahnya, sambutan hari Valentine ini dirayakan sempena dengan seorang padri yang bernama Valentino. Dan ada kisah yang berkaitan dengan padri ini dan dirayakan oleh orang Kristian. Tidak ada kena dengan umat Islam, tetapi hari ini perayaan ini kelihatannya dirayakan seluruh dunia dan termasuklah oleh umat Islam sendiri. Majelis Fatwa Negeri Sabah membuat fatwa tentang perayaan Valentine untuk kerajaan Sabah. Dan saya baca sebahagian daripada mufti ataupun fatwa mufti Negeri Sabah yang mengatakan amalan merayakan Valentine Day adalah bercanggah dengan ajaran Islam. Perayaan tersebut mempunyai unsur-unsur Kristian dan amalannya yang bercampur dengan perbuatan maksiat adalah dilarang oleh Islam. Maka itu sebab pemudi Islam diminta tidak terlibat dengan perayaan Valentine yang sedang dirancang. Supermarket sekarang sedang hebat mempromosikan Valentine, kononnya hari kasih sayang. Dan tujuan mereka adalah untuk menjual coklat, sebab pada 7 hari bulan Februari mereka memberi hadiah bunga ros. Ini amalan orang sebelum kita. Kemudian pada hari 8 mereka mencadangkan pertunangan. Pada hari yang seterusnya mereka memberi hadiah coklat. Pada hari seterusnya mereka membuat
perjanjian hidup semati. Kemudian hari yang seterusnya, hari Kiss Day ataupun hari ciuman, dan Happy Valentine Day, dan hari yang terakhir ialah hari maka hilanglah sebuah mahkota bagi seorang wanita. Inilah yang diamalkan oleh orang bukan Islam. Dan mufti kita mengatakan amalan ini tidak ada kena dengan umat Islam dan harus dihindarkan. Pertama ialah mufti Kerajaan Sabah. Demikian juga mufti Kerajaan Selangor membuat fatwa yang sama. Dan mufti Negeri Selangor mengatakan kerajaan ini mempunyai unsur-unsur agama lain yang bercanggah dengan agama suci kita. Maksudnya para ulama kita tidak membenarkan sambutan hari Valentine. Lebih lagi esok lusa mereka akan jual bunga ros. Bunga ros ini akan dihadiahkan kepada orang yang kita sayangi dan itu tidak dibenarkan dalam Islam, kata mufti kita. Begitu juga jatah kuasa fatwa Majlis Kebangsaan bagi hal ehwal Islam Malaysia, Mesyuarat kali ke-71 yang bersidang pada tahun 2012. Mereka juga mengatakan amalan merayakan hari Valentine tidak pernah dianjurkan oleh Islam. Hal ini kerana dia mempunyai unsur-unsur agama lain. Amalannya yang bercampur dengan perbuatan maksiat adalah bercanggah dan dilarang dalam Islam, jelas. Mufti kita, para ulama telah jelas perkara ini tidak boleh kita sambut untuk adik-adik, pemuda-pemuda, putri-putri kita yang selalunya mereka adakan dalam minggu ini. Minggu ini mereka akan memadu kasih dan amalan ini amalan kharafat yang dilakukan oleh orang sebelum Islam. Umat Islam ada syariah yang sungguh indah dan kita tidak menukar syariat kita dengan amalan mereka yang sebelum Islam. Contohnya seperti kita lihat Saudi Arabia sangat tegas. Mereka mengatakan sambutan Valentine diharamkan sama sekali. Tidak boleh disambut sama sekali dan ini dikeluarkan fatwa oleh zaman berzaman oleh mufti Saudi. Mereka tidak membenarkan sama sekali dijual bunga pada hari Valentine. Dan esok kita akan dapati jalan-jalan tentu akan menjual bunga ros mengikut mufti ini tidak boleh. Sebab kita menyerupai amalan orang bukan Islam. Islam mengharamkan sambutan Valentine. Jelas. Tetapi itu dulu. Sekarang telah berubah sama sekali. Apabila ditanya kepada Majlis Fatwa Mesir, apakah hukuman ma hukum at-tifal bi'int al-hub? Valentine disebut dalam bahasa Arab sebagai int al-hub, Valentine. Dan jawapan tegas, la yajuz al-muslim liyahtifal bi syai'in min ayat al-kufar. Tidak boleh sama sekali kita terlibat dengan perayaan orang Islam. La'anna yad min jumlah asyar alladhi yabu taqayyad bihi bin nas. Mesti ada nas untuk kita lakukan sesuatu dan sekarang dia bercanggah sama sekali dengan Islam dan tidak dibenarkan untuk merayakan Valentine, jelas. Tetapi dulu, tapi sekarang sudah berbeza. Fi Valentine as-salafiyun yuharrimu indal khabar. Orang terdahulu, ulama terdahulu mengharamkan sambutan hari Valentine. Sebab tasyabah biqaum, tidak boleh kita menyerupai satu kaum. Tetapi sekarang telah berubah sama sekali. Di satu daripada pandangan yang dikeluarkan oleh Mesir, la mina an natakhadh yawman kay yazharu kal shakhsin li akhar ma sya'i nahwahu. Dan sekarang telah terbalik. Mereka mengatakan kalau kita ingin ambil satu hari kasih sayang, kenapa kita harus haramkan, tuan-tuan? Yang asalnya nama Valentine. Tetapi bila diterjemahkan dalam bahasa Arab, dia jadi Eid al-Hub, hilang Valentine. Dan ulama memberi fatwa berdasarkan kepada nama baru, yaitu Hari Kasih Sayang. Sedangkan yang ulama kita haramkan ialah Valentine. Valentine dalam bahasa Arab disebut Eid al-Hub, dan mereka membuat fatwa berdasarkan kepada istilah baru. Dan itulah yang sedang berlaku tuan-tuan sekarang. Dan ini antara mufti Mesir, namanya pengurusi Darul Ifta. Ia mengatakan, saya terjemahkan bahasa Arab, dia mengatakan bahawa tidak ada salahnya untuk menyambut hari kasih sayang. Tadi Valentine, tetapi bila masuk dalam bahasa Arab menjadi hari kasih sayang.
hilang maksud daripada Valentine. Tetapi bila masuk dalam konteks bahasa Arab, dia sudah menjadi Eid al-Hub dan dia tidak ada lagi Valentine. Maka dia mengatakan tidak ada salahnya untuk kita merayakannya. Inilah ulama yang kontroversi. Apabila seluruh ulama sebelum ini mengharamkannya, ada ulama yang membenarkannya, termasuk di Saudi. Saudi telah membenarkan sambutan Valentine. Selama ini, sepanjang sejarah Saudi, mereka mengharamkan. Tahun lepas, mereka membenarkan. Mereka ada agenda di sebalik agenda. Dan ulama mereka, yang bernama Syekh Ahmad Qasim, mengatakan hari Valentine tidak bertentangan dengan Islam. Dia mengubah fatwa yang dikeluarkan oleh mufti sebelumnya. Dan oleh itu, kata dia, 14 Februari boleh dirayakan seluruh dunia dan dia tidak hanya untuk bukan Islam. Ini fatwa yang baru keluar tahun lepas. Sebelum ini tidak dibenarkan. Sekarang dibenarkan. Tuan-tuan, dan ulama Saudi yang lain mengatakan bahawa digalakkan untuk menyambut hari Valentine. Sebab dia adalah peristiwa yang positif. Tuan-tuan, ulama boleh berubah dan kita lihat bagaimanakah fatwa yang dikeluarkan sebelum ini telah bercanggah dengan fatwa yang baru dikeluarkan oleh ulama mereka. Saudi sekarang sedang menyediakan besar-besaran di supermarket sebagaimana di Kuala Lumpur. Kalau kita pergi Kuala Lumpur sekarang, tuan-tuan, penuh dengan tema Valentine. Warna merah, ada coklat, ada tanda love, itu ialah untuk menyambut Valentine. Kalau Kuala Lumpur kita tak kisah, tetapi sekarang dia memenuhi supermarket di Riyadh, di Jeddah dan seluruh Arab Saudi. Mereka sedang menyambut minggu depan hari Valentine. Berubah sama sekali. Mari kita renungi. Mula-mula sekali, esok mereka membeli coklat. Ini coklat untuk pasangan kasih sayang. Si lelaki akan hadiahkan coklat ini kepada si wanita. Si wanita memberikan balasan dengan sebuah ciuman. Itu permulaan kepada Valentine. Dan kemudian mereka akan berikan coklat yang terbaik. Dan ini ialah sebahagian daripada sambutan yang dilakukan oleh masyarakat bukan Islam dan sekarang telah dilakukan oleh umat Islam. Sebab fatwa telah berubah sama sekali. Inilah gambaran orang Arab. Mereka merayakan minggu ini sepenuhnya Valentine. Kasih sayang kononnya. Dan apakah yang berlaku? Orang Barat, tuan-tuan, hari ini, minggu depan ialah hari kasih sayang. Mereka akan berdoa, mereka tempat-tempat yang sunyi. Seorang akan mengatakan, saya mencadangkan anda sebagai isteri saya. Apakah anda setuju? Dan ini dipanggilkan hari propose, hari meminang. Dan itulah yang dilakukan oleh orang Barat. Mereka berdoa di tepi pantai umpamanya. Ini sambutan dilakukan oleh orang Barat. Yang sekarang diperkenalkan di Arab Saudi. Di Malaysia sudah kita perkenalkan sejak begitu lama. Dan inilah contoh hari Valentine yang dirayakan di Italy, di Perancis, di Eropah. Dan mereka jadikan hari ini hari untuk kasih sayang antara pasangan lelaki perempuan. Selain pada itu pengerus. Dan kemudian alkohol. Pengerus, coklat dan alkohol ialah package untuk merayakan hari Valentine. Itu sebabnya ulama mufti Selangor mengharamkannya. Dan ada mufti Mekah membenarkannya. Dan tuan-tuan, ini hari propose. Hari mencadangkan anda sebagai isteri saya. Dan dihadiahkan dengan perhiasan, cincin dan sebagainya. Ini amalan orang Barat. Sekarang dilakukan oleh pemuda-pemuda kita. Dan akhir sekali, mereka bawa ke tempat tidur. Ada hotel-hotel yang menyediakan sambutan hari Valentine. Pasangan muda-mudi. Di atas katil ini disediakan dengan alkohol, arak. Ini kita percaya diamalkan seluruh dunia, termasuk Malaysia. Kita tidak pernah tahu sebab kita tidak terlibat. Dan di atas katil inilah disediakan alkohol, arak, bunga-bungaan, dan mereka bermalam di sini. Dan bagaimanakah Dubai merayakan hari Valentine, tuan-tuan? Bagaimanakah negara Islam yang sangat progresif, negara yang sangat tinggi ekonominya, dengan bangunan pencakar langit? Kita lihat bagaimanakah mereka merayakan hari Valentine. Tengok tuan-tuan. Mula-mula sekali, mereka naik ke atas bangunan yang paling tinggi. Di puncak bangunan,
Burj Khalifah. Mereka ada satu sesi untuk berdoaan di atas bangunan paling tinggi dunia. Dan inilah yang mereka sambut hari Valentine. Selepas itu, mereka akan dibawa dengan helikopter. Helikopter ini akan bawa pasangan. Lelaki wanita ini akan bergerak di sekitar Dubai sebagai satu perayaan menyambut hari Valentine. Mereka bergerak di sekeliling Dubai dan akhirnya mereka makan bersama di atas awak-awangan. Romantic dinner in the sky. Mereka adakan satu upacara makan di atas awan. Ini sangat luar biasa untuk mereka yang kaya, tuan-tuan. Dan selepas itu, mereka akan dibawa kepada seperti fairy tale sebagai satu tempat yang ceritakan tentang kasih sayang putri-putera satu masa yang silam. Dan saudara seperti waktu di sini, mereka bawa ini semuanya di Dubai. Package untuk menyambut esok Valentine. Ini berlaku di Dubai. Esok lusa sampai seminggu mereka adakan peristiwa ini. Dan akhirnya mereka dibawa ke tengah-tengah padang pasir dan mereka bersama di tengah-tengah padang pasir untuk merayakan hari Valentine. Mereka kembali semula ke hotel. Mereka adakan pesta untuk ski. Bermain ais di atas ais. Ini package yang ditawarkan di Dubai. Dan kemudian mereka dibawa ke luxury resort. Sebuah resort yang sangat cantik hanya untuk berdua. Pasangan lelaki wanita ini dirayakan di Dubai. Dan mereka dibawa melalui krus di tengah tepi laut Dubai. Dan akhirnya mereka kembali ke hotel tadi dan mereka minum arak bersama. Malam itu cling to each other. La pale. Ini ialah bagaimanakah umat Islam telah berbudaya dan menyambut hari Valentine. Dan kita percaya di Kuala Lumpur juga ada pasangan yang melakukan seperti ini. Tuan-tuan, akhirnya mereka naik ke kawasan ini mengambil gambar sebagai kenangan. Dan pakejnya bukan sedikit, harganya sangat tinggi. Lepas mereka bergambar, mereka dibawa ke hotel dan ya salam. Sebuah mahkota telah direntak. Inilah bagaimanakah orang Arab sekarang menyambut hari Valentine. Dan mufti kita, Mufti Sabah, Mufti Selangor telah secara jelas mengatakan amalan ini adalah haram untuk umat Islam. Kenapakah ini berlaku? Kita kembali kepada tajuk, iaitu bagaimanakah wanita sedang berjuang hak mereka. Berjuang untuk mendapat hak wanita. Dan sekarang mereka berjuang di bahasa-bahasa bersatu untuk mendapatkan hak wanita. Mereka mengatakan hak mereka dinafikan oleh lelaki. Dan sekarang mereka berjuang untuk mendapatkan hak mereka. Mereka mengatakan lelaki sama dengan wanita. Allah mengatakan walaisa dzakaru kal unsa. Lelaki tak sama wanita. Allah kata lelaki tak sama wanita, tapi mereka mengatakan lelaki wanita sama. Dan mereka sekarang berjuang untuk persamaan lelaki wanita. Mari kita lihat tuan-tuan. Di barat mereka mengatakan jangan siapa yang mengganggu kami. Kalau kami nak gugurkan anak kami, sebab mereka tidak ada suami, tuan-tuan, jangan siapa halang kami. Ini kebebasan kami. Sedangkan Islam mengharamkan perkara tersebut. Mereka mengatakan our bodies ourselves. Kalau kami nak melakukan apa kehidupan kami, jangan siapa yang ganggu. Ini orang barat yang bercabang ke dalam Valentine tadi daripada perjuangan ini. Dan mereka berjuang untuk abortion, pengguguran bayi. Mereka hidup tanpa suami. Dan bila mereka mengandung, mereka ingin hak untuk menggugurkan bayi. Pada mulanya, kerajaan Amerika, Eropah tidak membenarkan gugur. Tetapi selepas perbincangan yang panjang, mereka membenarkan. Keguguran boleh dilakukan secara terbuka. Dan sekarang, Amerika menggugurkan anaknya. Jutaan anak yang digugurkan setiap tahun. Disebabkan polisi yang mereka ingin persamaan lelaki wanita. Tuan-tuan, Islam mengatakan hak laki wanita tidak sama, tetapi accordingly. Tidak sama, tetapi accordingly. Dan al-musawat bainar rijal wal mar'ah bukan. Persamaan laki wanita bukan cara Islam, tetapi Islam al-adlu bainar rijal wal mar'ah, yaitu keadilan di antara wanita dan lelaki. Tuan-tuan, kita lihat.
Otak wanita, otak lelaki tak sama. Otak lelaki lebih besar daripada wanita. Yang sebelah kanan otak lelaki. Sebelah kiri ialah otak wanita. Allah jadikan tak sama. Ini bukan untuk menghina sesiapa, tetapi Allah sudah jadikan lelaki wanita ada hak masing-masing. Tengok tuan-tuan. Kalau kita bandingkan keupayaan otak lelaki dan wanita, bukan kita yang lakukan. Yang biru itu yang lelaki, yang wanita ialah yang merah. Kita lihat bagaimanakah peranan otak lelaki wanita tidak sama. Jelas berbeza. Dan wanita Allah berikan kelebihan untuk bersalin. Kalaulah lelaki yang bersalin, tuan-tuan, barangkali setiap keluarga hanya ada seorang anak. Ini dilakukan percubaan di sebuah hospital di barat. Isteri mereka bersalin. Sekarang kita boleh rekodkan kesakitan yang dialami oleh isteri ketika bersalin. Direkodkan kesakitan tersebut. Kemudian diberikan kepada suaminya untuk rasakan kesakitan yang sama yang dihadapi oleh si isteri ketika bersalin. Tuan-tuan, hanya separuh kesakitan lelaki tidak sanggup lagi. Perbezaan antara lelaki wanita jelas. Lelaki tidak tahan kesakitan, tetapi wanita dapat menahan kesakitan. Allah berikan kelebihan. Cuba bayangkan tuan-tuan, kita tengok mak kita, isteri kita. Kalaulah ada puyuk yang panas, dia ambil cepat-cepat dan letak tepat sini. Cuba kita ambil, kita hempas kat situ. Itu tidak sama. Kesabaran pada wanita jelas. Berbeza dengan lelaki. Dalam konteks kajian ini menunjukkan bahawa lelaki tidak tahan sakit. Wanita menanggung kesakitan lebih tinggi daripada lelaki. Dan kalaulah si lelaki yang bersalin, barangkali satu keluarga hanya satu anak. Tetapi wanita lepas seorang, lepas seorang, 13 anak. Tuan-tuan. Mereka sekarang sedang berjuang apa yang mereka sebut sebagai Women's Liberation Movement. Perjuangan pembebasan wanita. Sedangkan dalam Islam, tuan-tuan, Allah berikan hak lelaki, hak wanita tidak boleh dicabar lagi. Tetapi barat ingin mencabar hak lelaki wanita. Mereka mengatakan wanita harus diberikan hak dan wanita harus dapat apa yang mereka kehendaki. Dalam konteks ini, mereka mengatakan wanita bebas berpakaian. Dan untuk menjadikan wanita seperti Islam ini sebagai penindasan. Dan mereka berjuang di barat untuk membuka pakaian. Membuka pakaian adalah kebebasan. Tetapi Islam mempunyai syariah yang tertentu. Kita lihat di barat. Di barat, kalau tuan-tuan masuk universiti di barat, pakaian wanita mereka ketika musim sama sangat luar biasa, sangat menjolok mata. Dan ini dikatakan kebebasan. Tetapi kalaulah seorang siswi yang berpakaian dengan pakaian bertutup aurat, mereka mengatakan ini penindasan. Yang satu dikatakan kebebasan, satu lagi mereka katakan penindasan. Sedangkan mereka mengatakan kebebasan. Tengok tuan-tuan. Mereka tidak membenarkan di barat wanita yang memakai hijab. Dan di Britain masih dibenarkan untuk mereka berpakaian demikian, tetapi di Perancis memakai hijab satu kesalahan. Di Switzerland memakai hijab satu kesalahan. Dan lebih menjadi hati tuan-tuan, di Saudi minggu lepas memakai abaya adalah kesalahan. Abaya ialah pakaian yang wanita Saudi pakai sampai daripada Rasulullah sampai masa sekarang. Diharamkan kepada pelajar yang ingin masuk peperiksaan. Inilah perubahan yang sedang berlaku di Saudi. Mereka mengatakan bahawa Islam menindas wanita. Mereka mengatakan Islam menindas wanita dan mereka bagi contoh Iran. Dan Allah mengatakan a'udzu minasyaitonir rajim. Wa kullu minati yadhur min absarihin wa yahfazun furujahun wa la yabdina zinatahun illa ma dhahara minha wa rabbina dhuhurihin ala jubihin surah azim. Katalah kepada wanita muslim Islam supaya tundukkan pandangan mereka dan menjaga kemaluan mereka dan tidak
menunjukkan perhiasan mereka kecuali apa yang jelas. Dan hendaklah dia menutupkan pakaiannya ke atas dadanya. Hijabnya hendaklah dilabuhkan sampai ke atas dadanya. Ini pakaian Islam. Harus kita pakai tutup kepala dan dilabuhkan ke atas dadanya. Dan ini hijab. 1 Februari ialah hari hijab dunia. Wanita Islam berpakaian hijab dan mereka mengatakan ini penindasan. Dan umat Islam mengatakan my hijab is my dignity, my respect, my honor. Dan saya tidak akan tukarkan kemuliaan kami dengan sebarang harta dunia, kata wanita Islam. Dan kami memakai itu tanpa ada paksaan. Tetapi Barat mengatakan ini adalah satu penindasan kepada wanita. Kata wanita Islam, mereka tidak benarkan pakai hijab. Di Eropah tidak benarkan pakai tudung, tuan-tuan. Dan kalaulah wanita itu boleh membuka pakaian atas nama kebebasan di Barat, kenapa kami tidak boleh berpakaian di atas dasar kebebasan yang sama? Kenapakah Barat mengatakan membuka pakaian itu kebebasan? Bila kami ingin berpakaian, kami mengatakan ini perkara yang ditindas. Sedangkan berpakaian adalah hak asasi manusia. Dan Muslimat di Moskow, tuan-tuan, pada 1 April, 1 hari Februari, mereka menawarkan pakaian hijab di Moskow, Muslim dan bukan Muslim, untuk mempromosikan Islam dan lihat betapa indahnya bila wanita berpakaian sebagaimana yang dikehendaki oleh Islam. Dan inilah hari hijab dunia yang dilancarkan oleh umat Islam. Tetapi sayang, kita lihat di Kuala Lumpur tidak berlaku seperti ini. Tidak ada supermarket yang mengadakan hari hijab. Saya tidak jumpa. Sekarang seluruh dunia mengadakan hari hijab, termasuk Moskow, termasuk di London, termasuk di Amerika. Tetapi Kuala Lumpur tertinggal dalam konteks hari hijab. Tuan-tuan, India tidak membenarkan pakaian hijab. Mereka mengatakan kebebasan, tetapi India tidak benarkan pakai tudung. Khusus untuk pelajar sekolah. Pelajar college, pelajar mesti tidak dibenarkan pakai tudung. Dan apakah ini kebebasan yang mereka lawankan? Sedangkan mereka mengatakan kebebasan manusia adalah untuk bebas berpakaian. Sedangkan India menghalang wanita Islam yang pergi sekolah, college, mesti berpakaian hijab. Dan inilah yang dipersoalkan. Tuan-tuan, Switzerland mengharamkan pakaian tutup wajah. Dan siapa yang melakukannya akan didenda. Sri Lanka juga mengharamkan pakaian pudra. Dan tadi mereka katakan buang pakaian kebebasan. Tetapi bila pakai, mereka katakan ini tidak dibenarkan di Sri Lanka. Perancis tidak membenarkan pakaian menutup wajah. Dan di Perancis, siapa yang tutup wajah akan didenda 150 euro. Kemudian takdir ilahi datang COVID. Dan mereka mengatakan wajib memakai tutup muka. Siapa yang tidak pakai tutup muka, dia didenda 150 euro lagi. Tadi siapa pakai kena denda 150 euro. Sekarang siapa tak pakai kena denda 150 euro. Betapa kelangkabutnya undang-undang mereka. Betapa kelangkabutnya undang-undang Perancis. Di Switzerland mereka melakukan bersama, tuan-tuan. Mereka mengatakan kebebasan. Tetapi bila umat Islam ingin berpakaian sebagaimana umat Islam dikehendaki dalam syariat mereka, mereka menafikannya. Inilah dunia tidak Islam, tuan-tuan. Kata wanita ini, dia didenda kerana dia memakai pakaian Islam. Dia mengatakan kadang-kadang dalam dunia wanita berbogel dibayar. Di Barat, tuan-tuan, wanita berbogel dibayar lelaki. Tetapi wanita yang berpakaian didenda oleh kerajaan. Untuk bertelanjang dibayar, tetapi untuk menutup pakaian aurat ini didenda. Dan inilah suara daripada muslimat kita di Switzerland. Dan apa yang saya sebutkan tadi, Saudi mengharamkan abaya. Tuan tahu abaya? Pakaian yang kita pergi Mekah, semua pakaian orang Saudi pakai abaya, iaitu pakaian hitam itu. Dan sekarang diharamkan. Bukan haram, bukan India, bukan Switzerland, tetapi Arab Saudi mengharamkan abaya. Dan inilah perkembangan baru yang berlaku dalam dunia Islam ketika
minggu Valentine sedang disambut sekarang. Saudi mengharamkan pakaian abaya. Dan Saudi menggalakkan supaya tidak pakai lagi hijab. Wanita Saudi harus dibebaskan. Dan itulah yang sedang berlaku. Kalau tuan-tuan naik haji tahun ini, singgah di Jeddah, jangan heran kalau lihat wanita Arab tidak berhijab lagi. Jangan heran kalaulah mereka mandi tepi pantai dengan bikini. Sebab polisi Saudi berbeza sama sekali. Tadi kita lihat ulama mereka mengatakan Valentine haram disambut. Sekarang dibenarkan. Dulu abaya diwajibkan, sekarang abaya diharamkan. Dan inilah yang sedang berlaku dalam negara Islam. Apabila Arab Saudi telah mengharamkan abaya, India mengatakan kami lebih awal mengharamkannya. Ini poin untuk India mengatakan kami mengharamkan lebih awal daripada Saudi. Tuan-tuan, inilah yang berlaku kepada umat Islam hari ini. Dan India hijab ban. Di India tidak boleh pakai lagi apa yang dipakai seperti ini. Dan Saudi juga mengadakan langkah yang hampir sama. Maka kata India, apa yang kami buat ini benar sebab Saudi juga melakukan perkara yang sama. Inilah tuan-tuan. Dan falsafah umat Islam di India, we cover our heads, not our brains. We cover our heads, not our brains. Dan inilah yang sedang diperjuangkan oleh wanita Islam di India. Dan pada 1 Februari ialah hari hijab sedunia. Sepatutnya Malaysia menjadi pelopor dalam hari hijab. Dan kita menawarkan hijab kepada mereka yang belum berhijab. Dan sepatutnya ada persatuan-persatuan yang mempromosikan hijab. Di supermarket, di tempat terbuka, di Kuala Lumpur umpamanya, datang mereka untuk menunjukkan bahawa ini satu cara umat Islam mempromosikan hari hijab mereka. Tapi sayang, tahun lepas hanya dilakukan di Terengganu. Sedangkan seluruh dunia termasuk Argentina mengadakan hari hijab. Dan pemain-pemain bola yang penonton Argentina yang datang melihat bola sepak di Qatar baru ini kembali ke Argentina dan mereka memakai hijab sebab mereka tertarik dengan pakaian hijab di Qatar. Tuan-tuan, Malaysia tertinggal dalam konteks ini. Dan bertelanjang ialah simbol kemurkaan Allah. Bertelanjang ialah simbol kemurkaan Allah. Allah sebut dalam surah Al-A'raf, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Padallahuma birrub. Falamma dzaqa syarta badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yasifan rima min jannah. Wa nadahuma rabbuma alam ahnakuma antakum sayyati wa qul lakum inna syaitanakum aduwwun mubin. Qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lakunanna minal khasirin. Kisah Adam dan Hawa di syurga. Mereka makan pohon yang terlarang dan Allah mengatakan falamma zaqa sayata. Bila mereka makan buah tersebut, badat lahuma sawatahuma wa tafiqa yasiman alaihima min jannah. Pakaian mereka pun tercabut. Pakaian mereka tercabut. Dan mereka segera mengambil daun-daun syurga untuk tutup pengeluaran mereka. Maksudnya, tidak berpakaian ialah simbol kemurkaan Allah. Dan sekarang wanita berjuang untuk tidak berpakaian. Sebagaimana disebut dalam perjuangan tadi, mereka membayar untuk berbogel tetapi mendenda mereka-mereka yang menutup aurat. Inilah dunia hari ini. Dan kita lihat bagaimanakah perjuangan mereka yang dikatakan keadilan sebenarnya jauh daripada perkara itu. Tuan-tuan, ketika Eropah mengharamkan hijab, semakin ramai mereka yang memeluk Islam. Pada mulanya mereka memakai hijab, memakai tudung secara sukarela. Bukan Islam, tuan-tuan. Tetapi mereka merasakan sesuatu yang luar biasa apabila mereka pakai pakaian tersebut. Dan mereka merasakan mereka terpelihara dan terpelihara daripada gangguan. Akhirnya mereka mengucap syahadah. Dan ini satu contoh bagaimanakah hari hijab ini memperkenalkan Islam dalam bentuk yang sangat mudah. Dan di Eropah mereka menerima Islam dengan banyak cara, termasuklah dengan cara pakai hijab. Ini ialah pelakon Hollywood yang dikenakan hijab sekali, dia merasakan wajahnya lebih cantik daripada biasa. Wajahnya biasa sebelah kanan, bila dia pakai hijab, wajahnya kelihatan cantik. Dan dia memeluk Islam. Cukup mudah. Apabila Allah berikan hidayah dan hari hijab, sepatut kita mengambil peranan ini untuk perkenalkan kepada pakai Islam. Bahkan kepada gadis Melayu yang belum
berhijab. Kita perkenalkan kepada mereka. Dan kita lihat, ini lagi contoh yang memeluk Islam kerana memakai hijab. Claire Evans di sini ialah pelakon di Hollywood, tak silap saya. Dan juga telah memeluk Islam dengan hanya dia mengenakan hijab di Eropah. Dan mereka merasakan hijab memberikan satu dignity, satu strength, satu honor, satu kemuliaan kepada wanita. Dan itulah yang dilakukan oleh mereka pada hari hijab. Tuan-tuan yang hormati, ini Profesor Jackie Yang, orang Malaysia yang memeluk Islam. Dan dia adalah antara profesor terbaik dunia. Dia terlibat dengan kajian yang dikaitkan dengan nanoteknologi. Dia antara profesor terbaik dunia dalam nanoteknologi. Bagaimanakah dia tertarik dengan Islam? Antara dengan hijab. Dan saya dipahamkan dia bukan kerajaan Malaysia lagi, dia kerajaan Singapura. Orang yang hebat seperti ini, tuan-tuan, semua negara ingin menjadikan dia sebagai rakyat mereka. Dan tak silap saya, Profesor Jackie Yang ini ke kerajaan Singapura sekarang. Tuan-tuan yang hormati, ini pemandangan di Moskow. Moskow ialah negara bukan Islam, tetapi mereka adakan hari hijab dengan berpakaian hijab. Di Universiti Moskow, Universiti Rusia yang sedang berperang sekarang. Ini pemandangan di Universiti Moskow. Mereka mengenakan hijab sebagai kempen. Ada yang Islam dan ada yang bukan Islam. Di dalam kelas saya, tuan-tuan, separuh pelajar tidak memakai hijab. Tetapi di Moskow, hampir semua memakai hijab. Walaupun dia bukan Islam, tetapi kita di Malaysia, kita gagal untuk memperlihatkan Islam itu indah kepada gadis kita. Sehingga di universiti, di tempat-tempat terbuka, kita lihat pakaian yang tidak bentuk Arab ini masih berterusan dilakukan oleh gadis Melayu kita. Dan mereka tidak merasakan keindahan Islam itu sendiri. Ini ialah wanita-wanita di Spanyol, Rusia. Mereka sekarang satu tren memakai hijab walaupun mereka bukan Islam. Mereka melihat hijab ialah satu dignity, honor, strength. Dan mereka mula pakai hijab dan ada yang memeluk Islam. Dan inilah yang dilakukan oleh wanita Islam untuk mempromosikan Islam melalui cara yang sangat mudah ini. Tuan-tuan, Barat berjuang untuk kebebasan segala-galanya. Akibatnya setiap 2 minit seorang wanita dirogol di Amerika. Akibat mereka berjuangkan kebebasan, setiap 2 minit ada wanita yang diperkosa di Amerika. 1 daripada 6 wanita di Amerika, mereka pernah diperkosa oleh lelaki. Ini kebebasan. Lebih-lebih lagi hari Valentine. Hari Valentine mesti mereka menyerahkan mahkota mereka kepada lelaki. Itu sebab mufti kita mengharamkan. Di antara pakej Valentine ialah menyerahkan mahkota kepada yang dicintai. Dan sekarang kita lihat apa yang berlaku di Amerika. 20 juta rakyat Amerika terkena STD, Sexual Transmitted Disease, penyakit yang dikaitkan dengan seks. 20 juta. Kemudian hari tahun lawak Malaysia, mereka datang ke Kuala Lumpur ramai-ramai. Dan mereka sebarkan HIV di Malaysia. Dan WHO mengatakan Malaysia top 10 jangkitan HIV baru. Top 10, tuan-tuan, 10 negara yang tertinggi dunia yang jangkitan HIV ialah daripada pelancong. Kita sangka pelancong dapat membawa ekonomi kita, tetapi membawa kemusnahan. Dan HIV disebarkan melalui tahun melawat Malaysia. Mari kita berfikir. Dalam konteks ini kita lihat dunia telah membenarkan pengguguran. Tengok, yang warna hijau membenarkan wanita untuk gugurkan anak bebas. Ada klinik yang menyediakan tempat pengguguran. Yang merah yang mengharamkan pengguguran. Kebanyakan negara Islam. Malaysia, tuan-tuan tengok warna Malaysia. Hijau pun tidak, merah tidak. Kita ialah antara merah dan hijau. Haram tidak, halal pun tidak, halam. Muzabzabina baina zalik. La ilaha ula wa la ilaha ula. Itu kita. Tengok, Malaysia dicop grey. Hijau tidak, merah tidak. Dan nak kata haram, ada orang gugur. Nak kata dibenarkan, diharamkan. Dan Malaysia berada di antara dua ekstrim.
benar dan tidak benar, halal dan haram. Ini negara yang membenarkan pengguguran bayi, tuan-tuan. Cukup dahsyat. Di Sweden, Perancis, Great Britain, Hungary, Spanyol, Turki, antara top dunia yang menggugurkan bayi. Jutaan bayi yang dibunuh, yang digugurkan. Di Malaysia, ada seorang pakcik beritahu kita, kerja dia pagi-pagi pergi tengok bayi yang di belakang klinik. Dia ambil dan dia bersihkan dan dia kumikan. Maksudnya ada amalan ini di Kuala Lumpur, maaf saya. Di mana saya tak tahu, tapi pakcik ni beritahu, kerja dia antaranya pergi tengok bayi yang dicampak dalam tong sampah di belakang klinik. Dan dia ambil, bersihkan dan dikumikan. Tak tahulah anak ini anak Muslim atau tidak, tetapi itulah yang dilakukannya. Cukup malang. Dan tuan-tuan yang saya hormati, ini bayi yang Allah anugerahkan, tetapi mereka digugurkan. Amerika sebagai simbol negara maju, 1,4 juta baby digugurkan setiap tahun. 1,4 juta. Simbol negara maju, sebenarnya negara belum ada tamadun lagi. 1,4 juta ini ialah data yang lama. Data sekarang saya tak pasti. Di negara kita, kita lihat jangan buang sampah di sini. Ada tanda jangan buang sampah di sini. Di Eropah, tuan-tuan, jangan buang baby di sini. Don't dump your baby here. Jangan campak anak-anak sini. Sebab orang Eropah dia campak je. Ini maksud kemanusiaan, tuan-tuan. Mereka mengaku mereka adalah negara maju, tetapi dari segi jiwa mereka masih belum tamadun sama sekali. Mereka campak anak yang dilahirkan di tepi jalan. Sehingga ada tanda don't dump your baby here. Di Malaysia, tuan-tuan, sudah menjala. Kita lihat anak dibuang di mana tempat. Kadang-kadang di tepi sekolah, di tepi surau, di dalam tandas dan sebagainya. Dan Amerika mengadakan satu kotak kuning. Kotak kuning ini untuk baby dump. Kalau kamu nak buang anak, jangan buang kata-kata, buang dalam tong ini. Sebab dalam tong ini ada pekerja yang berjaga bergilir-gilir. Dan apabila anak dicampak, mereka akan ambil dan blur anak ini di bawah kebajikan Amerika. Saya diberitahu oleh pelajar saya 2-3 tahun lepas, tong pertama kuning ini telah ada di PJ. Saya tak pasti di kawasan mana. Tong pertama ini sudah ada di PJ. Saya tak pasti ke mana. Pelajar saya beritahu. Tong kuning ini ialah terkenal untuk buang baby. Dan kita semua bertanggungjawab. Daripada imam sampailah ke seluruh ahli jemaah. Saya juga tanggungjawab apa yang sedang berlaku. Sebab negara kita bukan dijajah. Kita yang membentuk apa yang berlaku dalam negara kita. Dan cukup malang, tuan-tuan, amalan mereka yang belum bertamadun di barat dibawa ke negara kita. Dan kita ingat bagaimanakah Rasulullah memberikan tempat kepada wanita di dalam ucapan Rasulullah yang terakhir di padang Arafah. Rasulullah membuat pesanan kepada wanita, fattaqullah bin nisa fa innakum akhsumuhum bi amatillah wa sahtum furujahum bi kamatillah. Hendaklah kamu takwa, jaga baik-baik isteri kamu. Kamu ambil isteri kamu dengan amanah Allah. Wastahlum furujahum bi kamatillah. Mereka halal bagi kamu sebab dengan kalimah Allah. Walakum alaihin Allah tu'anu farasyakum adad tukrihunahu. Tak boleh seorang pun masuk dalam rumah kamu yang kamu tidak, isteri kamu tidak boleh benarkan siapa masuk rumah kamu kalau kamu tidak suka. Fa'il panadzalika fadhibuhun darban ghairu mubarrah. Sekiranya mereka lakukan, pukullah mereka pukulan yang tidak bahaya. Walahun alaikum rizquhun. Kamu wajib berikan makanan pada isteri kamu. Wa kiswatuhun, pakaian mereka bil ma'ruf, dengan baik. Kalau kamu kaya, dengan kekayaan kamu. Kalau kamu miskin, dengan kemiskinan kamu. Rasulullah memberi pesan dalam pesan terakhir, jaga isteri kamu baik-baik, bimbang takut berlaku apa yang sedang berlaku sekarang. Dan Rasulullah memberikan, Al-Quran memberikan, lelaki tidak sama wanita. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima fadallahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Surah Al-Aziz. Lelaki pemimpin wanita tidak sama. Lelaki ialah pemimpin wanita dengan sebab apa yang Allah lebihkan mereka ke atas yang lain. Dan disebab mereka yang menekahkan harta mereka kepada keluarga mereka. Itu sebab Allah meletakkan suami sebagai pemimpin dalam rumah tangga. Tuan-tuan semati. Dan kita lihat tadi, Allah memerintahkan supaya Rasulullah memberitahu kepada mukmin dan mukminat juga
Qul mu'minin yaghduddu min absarihim yahfazu furujahum wa yahfazu furujahum. Katakanlah pada orang mukmin, tunduklah pakaian pandangan kamu, jagalah kemaluan kamu. Zalika azka lahum innallaha khabirun bima yasnaun. Dan inilah lebih baik pada kamu, sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi apa yang kamu lakukan. Tuan-tuan, Rasulullah pesan, la tabi'an nazrah. Kalau kita lihat, jangan ulang lihatan dengan kelihatan yang lain. Fa innalakal al-ula wa laysat lakal akhirah. Kita tengok wanita sedang berjalan, terpandang, dan itu sekali, jangan tengok kali kedua Rasulullah. Bila terpandang wanita, jangan ikut pandangan pertama dengan pandangan kedua. Tengok sekali sudah. La fa innalakal al-ula, dan yang pertama itu Allah berikan rezeki kepada kamu lihatnya. Wa laysat lakal akhirah, dan yang kedua itu tidak boleh lagi. Terpandang boleh. Jangan terpandang pandang. Ini bagaimanakah Allah Rasulullah memberikan hubungan kita dengan wanita dan apakah hubungan mereka. Dan Allah mengatakan wa'ashiruhun nabi ma'ruf, dan bermuamalahkan mereka, jagalah isteri kamu dengan baik. Dan ad-dunya mata, dunia adalah keindahan, dunia adalah kesenangan. Wa hurmatu dunya wa hurmatiha armatu salihah. Dunia ialah perhiasan terbaik ialah isteri yang solehah. Isteri yang solehah ialah syurga dunia, tuan-tuan. Tuan-tuan yang dapat isteri solehah itu ialah bayangan syurga dunia. Tuan-tuan yang dapat isteri yang tolehah itu merupakan neraka dunia yang pertama. Dan Rasulullah menyebutkan ad-dunya mata wa hurmatiha al-mar'atu solehah, dan sebaik-baik perhiasan dunia adalah wanita yang solehah. Dan cukup indah, tuan-tuan, bagi wanita, lelaki juga. Rasulullah pesan, mainkan lahu salah sabanatin, siapa yang ada 3 anak perempuan, aw salah khawatin, ataupun 3 orang adik perempuan, aw bintan, ataupun 2 orang anak lelaki perempuan, ataupun 2 orang adik perempuan, fahsana sabahun wattaqul lafihin falul jannah. Kita ada 3 orang anak perempuan atau 3 adik perempuan, ataupun 2 anak perempuan ataupun 2 adik perempuan, kita jaga sebaik-baiknya, bagi pendidikan, dan mereka bertakwa kepada Allah, dan Rasulullah jamin syurga. Falahul jannah, Rasulullah jamin syurga. Tuan-tuan ada anak 3 perempuan anak, ini tiket untuk ke syurga sekiranya kita lakukan mengikut acuan Allah. Tetapi kalau kita mengikutkan acuan lain, maka auzubillah. 2 orang anak perempuan, 3 orang anak perempuan, kita lakukan sebaik-baiknya, dan itu kunci ke syurga. Dan itulah, tuan-tuan, ketika mereka sedang menjadikan Islam sebagai target mereka, mengatakan Islam zalim, dan Islam bertambah dengan cepatnya di Eropah. Sekarang pertambahan Islam di Eropah mencapai 73%. Pertambahan yang paling tinggi di atas muka bumi. Diikuti oleh Kristian sebanyak 35%, Hindu sebanyak 30%, dan Islam memiliki pertambahan penduduk yang sangat-sangat cepat. Apabila mereka menindas Islam, orang Eropah mengkaji apakah Islam, dan mereka mendapat petunjuk, dan benarlah Allah sebutkan wallazi arsala rasulahu bil huda wal haqq liyuzhirahu 'ala dini kullih wa kafa billahi syahida. Dan dialah Allah yang mengutuskan rasulnya dengan benar, dengan hak, dan yang bakal mengatasi segala agama dunia. Islam, Allah janji akan mengatasi seluruh agama dunia. Wa kafa billahi syahida, dan cukup Allah sebagai saksi ke atas firman tersebut. Dan itulah, tuan-tuan, dengan kuliah yang tidak sempurna ini, saya sudahi dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih Rasulullah.